Satu. Three words. I love you. Yeah. Cendol. Rita. Yang jahil. Simeng. Okay. You. I love Milo. Oh yes, my favorite. Dua ayat. Happy. DJ. Playing. RBA. Produce media. Anugerah Pelangi. Anugerah Exclusive Hits. Pas. Running, jogging, exercising, marathon. Yeah. Wow. Kopi o. Kucing, cat, dog. Okay. Satu. Satu. Melayu, English, Melayu. Tau. Tau. Okay. Cabi. Pipi pau. Buang yang pipi. One word. Iblis. Rabbit. Rabbit. Tikus. Okay. Rat. Mice. Tanda itu. Squirrel. Kerabau. Tanduk pindek dia, Pak. Apa lagi tu? Timpang. Beach. Wow! Amazing. Satu perkataan. Melayu. English. Kujang. Rabbit. It look English to me. Milo. Minum. Bandung. Kopi, kopi latte, kopi kapal api, papas. One word, two words. Nak minumnya? Minum. Kopi. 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 Espresso. Blender. Mocha. Macchiato. Caramel macchiato. Milo. Apa? Salad. Kopi bean. Kopi bean. Kopi bean. Ya. Kopi bean. Lagi. Abis. Okay. Good job. Oh, handa. Ultraman. Ultraman, Superman. Terbang, hero. Batman. Yeay. Satu perkataan. Satu perkataan. Satu perkataan. Makan. Eating. Eating. Eat nasi katok. Ini salah. Yeay. Aku main buyok. Mambuyok. Bukan aku yang mana. Milo, kopi, kopi, kopi latte, kopi mint, Neslo. Pening pala aku. Halo, aku langsung berapa ta? Kopi odang. Aku pelanggan uang, melanggar peraturan. Fail. Banyak pula kalau aku. Cuma jadi minuman. Apa? Maksudnya macam minuman.